Abang dah penat dah asyik suap. Uncle, uncle, makan uncle, uncle. Kena habiskan. Awak pula makan. Sini. Lagi sikit. Ayah, ayah, ayah. Lepas tu tengok Pampers. Lama tak tengok Pampers awak tau. Kalau kat sana asyik tengok Pampers orang tua je. Uncle, aunty tukar Pampers ha? Your show pen ha? Yang geling ni geling ha? Kalau geling apa tak, saya tak ingat. Dah jarang jumpa. Oh, kalau Cina apa tadi? Kalau kencing tanya aunty, yo show piena. Betul? Yo show pen. Kalau tanya aunty ada berak ke, aunty compang saya. No show. Tak ada.